Saya akan tunjukkan kepada kamu bagaimana kaedah pembahagian berulang. Okey, pembahagian berulang. Pembahagian berulang untuk mencari faktor sepunya terbesar. Okey. Contoh dia, cari ni soalan dia. Cari FSTB bagi 36, 60 dan 72. Kalau kamu senaraikan boleh, senaraikan. Kalau tak kerti yang ini, boleh senaraikan. Tapi dia banyak sangatlah. Kamu pun lama menung-menungnya. Okey. Ha, jadi kalau yang ini cara dia adalah mula-mula sekali kita buat dia punya palang dia. Palang dia macam tu. Okey. Di sini kamu letakkan nombor dia 36, 60, 72. Okey. Ha, hai tu. Boleh. Boleh. Okey, bahagikan dia. Biasanya kalau nombor genap, kamu mulakan bahagikan dengan nombor 2. Biasanya kalau ada nombor genap, ni semua nombor genap kan? Tahu nombor genap, nombor ganjil? Kamu bahagikan dengan 2. Mulakan bahagi dengan 2. Jadi 36 bahagi 2. 36 bahagi 2. 18. Jadi tulis 18 bawah. 60 bahagi 2. 30. 72 bahagi 2. Kalkulator ada, tekan. Jangan menung. 36. Okey, boleh lagi tak kamu bahagi? Boleh lagi tak? Okey, bahagi lagi dengan 2. 2 lagi. Ha, 2. 9. 15. 18. Boleh lagi tak? Ha, ini dah ada nombor genap dan ada nombor ganjil. Ha, ini kamu tak boleh lah bahagi dengan 2. Bahagi dengan berapa yang boleh? 3. 3. Jadi, berapa sini bawah? 3, 5, 6. Soalan saya, boleh bahagi lagi tak? Tak boleh. Boleh bahagi lagi tak? Tak boleh. Tak boleh. Jadi berhenti had itu. Berhenti had itu. Jadi kamu punya FSTB adalah dengan mendarabkan 2 kali 2 kali 3. Jadi FSTB bagi 36, 60 dan 72 ialah ni 2 darab 2 darab 3. Berapa? 12. Ha, macam tu lah. Boleh? Sampai dah tak boleh bahagi lagi dah. Ni tak boleh bahagi lagi kan? Ataupun kalau kau pecahan sampai dah tak boleh kecilkan lagi. Boleh? Ada soalan? Ada soalan?